Okay, hai, malam ni aku nak cuba buat tulisan putih pada ni, panel ni. Panel ni dah buruk. Aku akan cuba cantikkan dia. Tapi cara macam mana? Sekejap lagi aku orang tengok lah sendiri. Korang mesti tanya aku pakai cecair apa? Aku pakai cecair ni. Inilah benda dia untuk matikan balik. Biasa aku buat 2 kali, 2 layer. Dekut dia, panel dia dah hitam balik. Kita nak cat. Kita nak bagi tulisan natural apa semua tu putih balik. Aku tak pernah buat benda ni, aku nak cuba. Okay, hai, selamat malam. Aku nak sambung kerja semalam. Semalam aku tak dapat barang. Okay, hari ni cerita dia, aku nak buat balik tulisan yang jadi hitam. Semalam aku pakai cat biasa tak jadi. So ni korang tengoklah aku buat macam mana. Tu pun kalau jadi. Tulisan ni tak adalah cantik sangat. So bolehlah daripada tak ada, bila jauh dia nampak okey. Okay, macam baru. Like a boss.